mengurusi acuan kita sendiri ini, kritik ilmu dan membina ilmu menggunakan bahasa kita sendiri yang boleh ke depan daripada sarjana-sarjana kita di seberang laut. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Dr. Syarif Muhammad Zain atas ucapan yang telah disampaikan. Seterusnya kita akan mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Jadi majlis dengan penuh ta'zimnya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tetamu-tamu yang muliakan, termasuk Aziza Fadlina, Dr. Manaim, Profesor Syarif, Syekh Razali, Nawawi, Waramli dan semua kawan ramai. Terima kasih Profesor Ridwan dan ID yang bantu menyelenggarakan majlis malam ini. Dan siri-siri kita lakukan sama ada malam Jumaat atau malam Sabtu untuk menyemarakkan kedua-duanya soal ukhuwah dan kesedaran Islam dan juga pencerahan dari segi ilmu. Dengan 3 profesor kupas mendalam ini dapat pencerahan yang banyak juga, dan saya nak mulakan dengan rumusan daripada apa yang mereka ungkapkan. Pertama, tentang kenyataan bahawa cabaran ilmu yang semua bakal ada sini. Dan ini krisis ilmu juga. Itu berlarutan. Dulu kita bicara tentang Islamofobia. Itu dari apa yang dikupas oleh Edward Said tentang Orientalism, sikap prasangka Barat yang menebal terhadap the other, yang lain daripada Barat. Ulama-ulama Islam termasuk Syekh Muhammad Ghazali dan tentunya murid beliau Syekh Yusuf Al-Qaradawi itu bicara tentang pembenturan idea bukan saja dengan Barat tapi di kalangan Muslim dengan itijahat atau tren yang bertentangan, termasuk satu sudut yang dibicarakan oleh Qaradawi tentang fahaman yang dianggap melampau yang berpunca dari Khawarij yang awal ataupun kerana tekanan dan kezaliman yang dialami oleh gerakan Islam termasuk di Mesir, timbul sikap yang disebut Qutbiyun, yang imma Islam wa imma Jahiliyah. Itu makna Islam bagi mereka itu jelas sama ada pilih Islam atau pilih Jahiliyah. Dia tidak ada kesamaran. Tetapi kita juga tahu terutama di kalangan rakan-rakan Nabi bahawa ada hujah balas, ulasan oleh tokoh-tokoh seperti Hasan Hudaibi, yang mengingatkan kita dan generasi kami yang muda dulu bahawa akhirnya dalam Islam ini pendekatan kita mesti memberikan pencerahan, dakwah bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Maknanya sebagai doa, membawa berita yang baik, penyampaian ilmu dan risalah, dan bukan penghukum. Jadi kata doa adalah khudah. Walaupun itu berlaku di sekitar tahun 50-an, 60-an di Mesir, tapi tempiasnya itu berterusan kerana di sikap manusia. Ada sosok keras, ada sosok sederhana,
ada yang sosok lembut atau permisif yang juga dianggap keterlaluan. Muhammad Nasir pernah kupas dalam rencana ringkas tentang permissiveness dari segi moral. Maknanya moral itu elastik, dia fleksibel, ikut zaman. Ini juga dikupas oleh, saya ingat lagi, kupasan Toshihiko Izutsu. Bicara soal epistemologi tentang ada yang tetap, ada yang longgar. Dalam Islam itu tetap kukuh seperti Kaabah yang tidak boleh digoyang. Ada juga pinggirannya yang boleh berubah dalam pembangunannya. Itu kupasan pemikir Jepun. Ini saya kupas nama-nama ini lebih. Osman boleh bagi kuliah, saya hanya bagi matannya. Syarahnya dia boleh bagi di istek. Maknanya, kalau merumuskan, jangan kita anggap ilmu, melainkan yang dasar jelas dalam Quran itu sebagai sesuatu yang tetap. Ini masalah kita dalam pendekatan ilmu ni. Ya. Semua kita kata, to quote Ismail Faruqi, Malais al ummah, ini ilmu. Ya. Kejahilan, kedangkalan. Bukan kejahilan, bukan ignorance, tapi the shallowness. Dan dalam kupasan yang berulang kali saya sampaikan tentang bila Edward Said sanggah Samuel Huntington kata Clash of Civilizations, itu sebenarnya mewakili sikap yang prasangka terhadap Islam. Jelas. Ya, bahwa dia kata di antara budaya dan tamadun bound to clash. Dan kerana sikap golongan Islam terutamanya itu yang lain, terutama Islam, itu memang akan akhirnya berlaku pembenturan idea dan tentunya akhirnya menang Barat yang kemudian dikupas atau dirumuskan oleh student dia, student kepada Huntington, Francis Fukuyama, sahabat saya, yang menulis tentang end of history. End of history maknanya akan kemenangan golongan liberal Barat. Ini kritikan keras saya terhadap liberal Barat, walaupun saya dituduh sebagai liberal oleh puak yang dangkal dan jahil. Itu selingan yang tidak selalu kupas oleh profesor, itu tulis saya. Tapi Fukuyama, untuk berlaku adil kepada dia, tidak lagi mewakili pandangan yang sama. Dia dan juga sarjana sejarah Don Emerson serta Larry Diamond, political scientist di Stanford University, pernah undang saya bicara di Stanford University, dan mereka panelis untuk mengupas pidato saya. Dan dia tentunya tidak lagi mewakili sikap begitu. Dia lebih tolerant, pluralistik, dan lebih melihat kepada kekuatan demokrasi, tetapi demokrasi yang accountable. Dia kata democratic accountability. Kalau demokrasi saja tidak ada makna kalau tidak accountable. Demokrasi artinya election dengan penuh penipuan, because it's not accountable. Orang yang pegang kuasa tapi dengan penyalahgunaan kuasa, dengan klientelism, ciri feudalisme, membeli orang, menjaga penyokong-penyokong dengan sogokan, itu katanya bukan democratic accountability. Itu Francis Fukuyama untuk pertahankan sikap dia berbeza daripada pandangan yang lama. Ini sudah serius, sangat boring lah. Saya lupa. Saya sekarang berdalam tinggi. Saya pun lupa kadang-kadang. Dan dengan dasar negara dan perpaduan negara dan pemacuan ekonomi. Ini yang benda pula ni. Baik. Itu satu sudut tentang macam idea. Jadi untuk rumuskan pandangan Edward Said, brilliant political scientist dan sejarawan. Dia asal Palestin yang mengupas rencana pendek. Selalu saya selalu edar rencana itu, dia dalam 8 halaman mungkin.
8 muka surat tentang clash of ignorance. Bukan dia kata seakhirnya bukan ada clash tamadun. Yang dibicara itu bukan clash tamadun. Ini namanya pembenturan atau pertembungan kejahilan. Orang yang menyatakan akan ada pertembungan itu dia jahil tentang Islam. Dan kadang-kadang cara orang Islam respon pun jahil terhadap Islam dan juga Barat. Jadi katanya yang berlaku ini adalah clash of ignorance. Ya, agak keras tetapi tepat. Kerana orang-orang yang katanya anti Barat, anti liberal, anti plural, dia pun jahil juga. Orang Barat yang menyerang Islam ini sebagai kolot, sebagai jumud dan syariah tidak relevan pun jahil juga, tidak tahu apa dia Islam selain daripada prasangka dia. Jadi cabaran bagi kita ialah pemikiran kritis tadi yang disebut oleh Syahriwar Ramli tadi. Pemikiran kritis itu mesti jadi sebahagian daripada tradisi ilmu kita. Fadlina, dengar baik-baik. Ya, kerana kalau tidak kita belajar ni, ya, hafalan, kemudian dengar apa yang guru sebut diterima bulat tanpa soal. Apa ustaz sebut, tentu dia tidak soalan sama sekali. Dan kalau ustaz tu sebut 3 kali, dia terus diangkat jadi ulama. Jadi ini yang disebut pemikiran yang tidak kritis. Dalam Islam tidak benar kalau kita tidak boleh pertikai. Semuanya dipertikai. Ya. Tetapi guna akal, hukum akal untuk terima kenyataan. Orang tanya, kalau tengok dalam dialog di antara sahabat, lihat persoalan ditanya kepada Rasulullah, wali sama ada orang Arab biasa atau orang Badawi. Itu dengan hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ihsan, dijawab dengan meyakinkan, dan tidak semuanya dijawab dengan hukum dan syariat. Juga dijawab dengan hukum dan landasan akal. Seperti mana seorang Arab Badawi yang tanya tentang kebiasaan dia berzina dan minta Rasulullah faham. Cara jawabnya bukan kata ini haram, ini hukumnya dah. Jadi berbeza daripada pendekatan sekarang tentang jawab jalur hukum. Saya tengok Menteri Agama tangguh, jadi saya pasal dia dulu hakim mahkamah syariah. Jadi nak kita jawab tak jalur hukum macam mana pula ni? Inilah cabarannya bila ketua hakim mahkamah syar'i jadi Menteri Agama. Peranan dia lain sikit. Bukan jalur hukum. Saya kena peringatkan Menteri Agama dia sepanjang kerja dia hukum orang. Tapi sebagai Menteri Agama dia kena bagi pencerahan. Baik. Saudara sebut tentang Bank Islam. Okey. Jangan lupa di antara pemikir awal Bank Islam adalah Profesor Dr. Najatullah Siddiqui. Ya. Saya ingat lagi masa saya masih muda, fikir PIM lagi aku tak salah, belum habis. Bila ke Aligarh, dia Profesor Economics, saya student, dan dia mula bincang hal-hal idea-idea besar ni. Saya tak faham. Tetapi kemudian dia di antara yang paling kuat zaman Muzarqaf dan lain-lain lah. Omar sekali yang di Saudi tu mempertahankan konsep Bank Islam. Saya di sini kuat mendukung. Saya ingat sebelum tak kala saya jadi Menteri Keuangan kali pertama, jangan Menteri Keuangan sekarang kali 2. Saya memindahkan wang dana pemerintah bilion ringgit terus ke Bank Islam. Dengan itu kedudukan Bank Islam menjadi kukuh. Bukan kerana caruman, bukan dukungan umat ada, tapi tentunya kenaikannya agak perlahan. Baik. Tetapi pada masa itu juga saya mula menegur. Itu jawapan yang Allahyarham Dr. Halim itu memang ramai kami tidak setuju. Bagi dia, Bank Islam ni macam ayam
disembelih ada mahal sikit, tak sembelih murah. Tetapi oleh kerana ini halal, mahal sikit. Bagi saya itu bukan harus jawapannya. Jawapannya, bank Islam itu harus kompetitif. Maqasidnya itu bukan hanya bencana ataupun kegiatan ekonomi, tetapi menjamin soal keadilan masyarakat. Ini maqasid dari segi sistem ekonomi tidak dilihat ketika itu. Hanya dilihat purely dari segi hukum. Tidak lihat dari segi matlamat pertumbuhan ekonomi yang penting, umpamanya masalah penyertaan rakyat, aspek pertanian, golongan miskin, peranan wanita. Azizah ada, saya kena sebut ni 2 kali. Ini tidak disebut. Jadi ada beberapa kelemahan, dan saya seperti mana sudah tahu memang lama di Barakah Bank, ya, dalam board, dalam accounts committee dan juga dalam board, ya. Lebih dari 10 tahun. Dan saya lihat ini kelemahannya. Semuanya berlumba mau catat keuntungan. Tetapi bank Islam itu harus istimewa. Dia tak apa kalau keuntung ini tak sama dengan CIMB dan Maybank. Tetapi keadilannya, kesamarataan, pengagihan kekayaan, itu dia istimewa. Itu ukurannya itu sudah berbeda kerana dia terikat dengan ukuran sistem konvensional. Jadi sebab itu Najatullah Siddiqi sebelum dia meninggal dunia beberapa tahun yang lalu menulis satu kupasan menegur dan mengkritik dan menyanggah. Ini yang saya kata tradisi kritikan dalam Islam. Dia di antara pengasas mempertahankan konsep bank Islam, dan dia juga mendengar kritikan dan menilai semula, dan akhirnya menulis satu kritikan yang keras bahawa bank Islam itu harus melakukan anjakan berdasarkan matlamat ekonomi Islam adil dan membawa kepada pengagihan kekayaan pemerataan. Kalau tidak, orang guna bank Islam, tetapi kesenjangan terus berlaku, melebar. Dan penyertaan, dia tidak ada penyertaan, participation daripada masyarakat terbanyak. Ada Harvard University satu tahun menganjurkan satu sidang. Semasa itu saya masih mengajar di Georgetown. Sidang gubernur-gubernur bank Islam sedunia. Dan saya diminta bagi pandangan, dan saya kupas tidak cara ilmiah macam Najatullah Siddiqi, tetapi saya kupas beberapa prinsip. Saya kata, tak bolehkah kita tanya apakah saya jangan rugi untung, tapi apakah dengan bank Islam itu kita jamin penyertaan rakyat yang lebih? Apakah dengan bank Islam itu golongan yang relatif miskin dan golongan berpendapatan rendah dan dari sektor pertanian itu terjamin penyertaannya dalam sistem bank itu? Tapi ketika itu gubernur-gubernur ni fikir Anwar ni bicara soal yang kurang relevan tentang bank Islam. Dan saya rasa sebab tak ada yang respon. Tapi pada masa itu saya ikuti kerana saya dah mula terlibat dalam Barakah Bank. Itu sebagai contoh, ya. Kemudian sekarang kita hidup dalam pasca normal, tentang juga cabaran ilmu apa dia. Pasca normal itu, kalau sudah baca Madani atau dalam skrip, dia kompleks. Dulu kompleks, tapi tidak sekompleks sekarang. Kalau kita bicara soal umpamanya migration, dulu pun ada. Tapi sekarang migration itu dia melibatkan sampai satu dunia. Besar-besaran. Dari Syria ke Itali, dari Algeria. Jadi seluruh pattern itu berubah. Jadi kompleks. Ada spontaneous. Dilakukan serta-merta, serentak. Spontaneity. Kalau kita kata climate issue, banjir rupa merata, bukan je Kelantan Terengganu, itu seluruh. Kemudian berlaku dalam sekaligus simultaneous development. Itu dalam yang saya kupas panjang, saya jangan pergi intro supaya saya baca buku saya itu je lah. Baik. Jadi kalau ini yang kita hadapi, itu menuntut kita kembali kepada asas ilmu Islam daripada awal.
tidak pernah menekankan specialization awal hingga mengedepikan disiplin ilmu yang lain. Cabaran pasca normal itu menuntut kita kembali kepada konsep ilmu yang asal dalam Islam. Ya. Memang ada specialization, tetapi tidak seperti mana dikupas oleh Ortega y Gasset, pemikir Spanyol yang terkenal itu. Dia tidak sampai jadi barbarism of specialization. Maknanya sampai dia jadi specialized, pemikiran barbarik, tidak tahu apa yang lain. Dia profesor kejuruteraan, ini juruteraan, atau profesor matematik, tapi tanya bahasa itu bukan urusan saya. Bahasa ekonomi lain lagi. Siapa nak pilih raya itu tak tahu. Apa hak, apa batil, apa bersih, apa rasuah, confused. Ini yang disebut oleh Ortega Gasset sebagai barbarism of specialization. Dia specialized tetapi barbaric, very silo pemikirannya. Islam prinsip kulliyah yang dikupas oleh Naqib Al-Atas dengan begitu baik. Ini maknanya kembali kepada epistemologi. Sebab itu dalam Tirpa IT umpamanya, tema kita dalam 10 tahun yang lalu ini adalah kembali mengupas, kerana tiap konsep perkataan itu dia ada makna yang lebih mendalam daripada hanya istilah yang digunakan. Kadang-kadang konteksnya berbeza. Jadi sebab itu umpamanya dalam pasca normal terutamanya, ini ekspertis Tuku Azman, ini soal IT, digitalization, AI, cabaran-cabaran baru yang menyebabkan kita itu tewas kalau kita tidak kuasai. Sama ada kita itu bidangnya disiplinnya sastra, Profesor Muhammad, penting saya sebut sastra, sebab dia tunggu yang tak sebut sastra lagi. Kemudian ataupun dalam matematik ataupun dalam ekonomi, ini dia jadi seolah-olah macam kuliah yang transcend, merentas semua disiplin. Ini dia sama kuat dengan kuliah apa yang Universiti Islam ni, Wahyu. Walaupun Wahyu takkan nyata, tapi maknanya dia mesti merentas. Kalau kita jahil dalam bidang teknologi digital dan AI, maka kita tidak dapat memanfaatkan kekuatan ilmu yang merentas semua disiplin. Am I right, Tuan Azman? Ya. Betul, ada kuliah belajar tentang hal ini kemudian. Jadi bagi saya cabaran ilmu. Kompleks, simultaneous, spontaneous, full of contradictions. Ini start reality kita sekarang. Saya berdepan banyak, penutup dia sekarang ni macam mimpi. Gedungnya indah, Pak. Luar biasa. Dan sekarang ni pejabat dan rumah rasmi saya. Dan saya belum tahu lagi bilik-bilik banyak ni, saya belum sampai lagi. Itu bila sabut Tunku Sultan Brunei, saya kata bila pergi bilik mana nak tunggu, jadi nak tunggu pengiring tunjuk. Jadi anak dia kesan, kita tu saya tak duduk sini, dia tengok saya duduk cari tempat, saya tak tahu, belum habis tengok lagi. Baik, tetapi cabaran dan cabarannya realitinya ya. Yang disebut dulu Peter Drucker tahun 80-an atau awal 10-an tulis New Realities. Nah, kalau kita baca buku itu, New Realities itu ketika 7, sekarang dah jadi 70. Masih New Realities. Sebab itu cabaran ilmu itu serius. Ekonomi. Kenapa saya sebut istilah masih kemampanan, sustainability, tapi maksudnya berbeza. Dia bukan saja pertumbuhan, bukan saja pelaburan asing, bukan saja kadar pengangguran, tapi keseluruhannya. Bagaimana negara mungkin dikatakan mampan kalau tidak diurus iklimnya dan krisis iklim? Bagaimana dikatakan mampan kalau mutu pahaman ilmu dangkal? Bagaimana kalau sustainable kalau anak-anak tidak dilatih untuk memahami nilai yang baik dan yang buruk? Bagaimana mampan kalau ekonomi itu hanya memihak kepada satu kelompok
elit berkuasa yang kaya dan menyisihkan jumlah yang ramai. Jadi kemampanan kita itu konsep yang lebih luas daripada pengertian mampan yang asal. Jadi ini yang kita katakan cabaran ilmu dan yang diungkap dalam disiplin epistemologi. Ya. Jadi cabaran bagi saya akhirnya di sini sekarang ni apa dia? Kita berdepan dengan masalah yang kompleks, simultaneous, contradiction, semua baik. Tapi kita kena bermula dengan sesuatu. Jadi saya ucap terima kasih, jazakumullah khairan kathiran kerana mengulungkan pemikir sedia untuk bekerjasama. Bukan sekarang ni beramai lah bekerjasama. Semua adik-beradik saya ramai sekarang. Sepupu dia ada 2 pupu, 3 pupu dia pernah kenal, nenek saya, semua macam-macam lah, tak apa lagi. Tapi yang istimewa yang kumpulan 70 ni macam kawan-kawan lain ni ialah kesetiaan dia dulu dan memberikan dukungan dalam keadaan yang sukar. Itu. Dia kata tanda sahabat setia ini ialah masa kita susah. Tapi sekarang kita berkuasa. Apakah kita masih berdendam dengan golongan lama yang tidak mendukung? Tak boleh begitu. Inilah yang dikatakan magnanimity, mesti berlapang dada. Tapi jangan lapang sehingga dia boleh tikam dengan keris. Jadi kita mesti berlapang dada, memaafkan kerana itu tradisi. Ini bawa ditunjuk oleh Nabi Muhammad SAW. Ya, tapi sebab itu saya yang pertama, saya kata apa kelemahan kita dalam konsep kenegaraan ni? Kelemahan pertama ialah orang sudah rasa bosan, sinis, mencemohkan golongan elit, apalagi golongan elit politik. Ya. Kerana apa? Kerana lima taqulu ma la taf'alun, berbicara yang tidak mereka amalkan. Kerana berasuah menjadi budaya. Kerana kejahilan dan kedangkalan yang mereka sampaikan. Ya. Dan kerana itu gunakan isu yang boleh pertahankan kuasa mereka, mencari dukungan dengan menggunakan sentimen kaum agama. Saya hargai kerana dan junjung kasih kerana Tuanku Sultan Perak, Raja Nazrin nampak memberikan suatu kenyataan yang keras untuk menyelamatkan negara ini, menjamin masa depan yang lebih cemerlang, mesti bertindak tegas terhadap golongan yang dianggap melampau bersama dari segi kaum, apatah lagi dari menghasut dari segi kaum dan agama. Tetapi itu hanya satu bahagian. Bagi kita, umumnya orang mencemohkan. Jadi apa daya saya untuk memimpin sekarang dengan sikap yang sinis begitu? Maka tugas utama adalah untuk memulihkan keyakinan. Memulihkan keyakinan bermakna ada orang kata kecil, maka ada sedikit pengorbanan. Mana tolak gaji. Untuk memberikan signal bahawa tidak semua pemimpin politik itu tamak haloba mencari kekayaan. Padahal yang lain semua senang. Makan ada, rumah besar ada, dewan ada, kereta ada, pengawal ada, cukup lah. Lawan parlimen pun ada. Jadi saya sanggup tolak. Ada orang mencemohkan, ini soal kecil tidak akan menyelesaikan ekonomi negara. Tengok Profesor Kangkung ni. Jadi walaupun profesor-profesor yang cerdik ada, tapi jangan lupa ada Profesor Kangkung masih ada lagi kekal. Tapi tak apa, saya tak jawab. Kemudian so kereta, apa salah? Tak ada masalah. Tak ada siapa nak akan komplain kalau Perdana Menteri pakai kereta Mercedes yang mahal. Orang tak jadi isu sangat. Tapi saya fikir, saya pun nak bagi signal. Kebetulan sempat kita batalkan, maka kita batalkan. Maka tersangkutlah saya dengan Proton. Tapi Proton yang panjang. Dan masalahnya ini gua kita saya ni dulu bila masa saya kat pilihan raya, ingat saya pinjam BMW 7 Series
yang BEMI itu, BEM 1, kata Datuk Sam Shah Alam. Jadi dia kata sekarang kalau pergi Kuala Lumpur semua orang angkat tangan. Dia kata tak boleh pergi mana-mana tak. Sebab orang parti tengok BM1 hon. Yang mana saya pula daripada BM1 pinjam kita yang mewah tu sekarang kan Proton. Okey ke lah pernah buat. Baik. Jadi mengapa saya tolak? Saya nak bagi signal. Kita nak suruh ni polis dengan gaji yang polis 10 kali lebih rendah daripada saya. Nak suruh hormat saya dan kasih saya. Padahal dia kata sama saja. Itu signal kita nak beri. Sebab itu dah saya arahkan menteri masuk pejabat, jangan tukar apa pun kemudahan yang ada, guna yang ada. Sebagai contoh, maka bila pejabat Perdana Menteri itu ada ujung-ujung kapet itu pecah sikit, saya kata tanpa cantik. Dengan anak dia sampai okey. Jadi maknanya, ya, mesej apa? Dia kecil sekarang sebagaimana dia nak fikir cari. Okey.